ni besar apa. Ya. Saintis tak dapat explore fully apa. Betul. Ada banyak lagi spesies saya tak jumpa. Sekali betul-betul dia akan jumpa duyung yang macam Razan ni. Orang cakap apa ada dapat air mata duyung kan? Oh ya, air mata duyung dia orang kata bagus tau. Azan sebab Tak tahu lah, orang kata ada khasiat-khasiat dia. Kira macam penghasil lah, apalah. Apa orang cakap lah. Tapi kalau aku rasa bila aku tangkap tu kan, kau aku lepaskan dia. Confirm kau takut saya tengok muka dia. Azan. Kau tarik, kau tengok. Assalamualaikum guys. You're tuning to Yala Frequencies, hosted by Kazairul Abdullah, Rafiq Ramlan dan Razal Rahmat. Do follow, like and subscribe to our YouTube and Spotify. Right, don't forget to follow us on Instagram and TikTok. And we appreciate all your comments. And terima kasih lah dengan likes yang korang dah berikan. terima kasih atas sokongan anda. Yes. We really appreciate lah. Alah, manjanya. Korang ada guest baru Inilah guest kita ni. Introduce sikit lah. Rabat saya tadi. Ni Eh, Rapi'ah ke apa ni? Razal Rahmat. Razal Rahmat juga. Dua dunia, dua alam. Dua alam, alamak. Ya, lembutnya ya. Ini Korean dia. Korean dia kalau gini dah susah dah. Okay guys, kita hari nak bincangkan tetap topik duyung. Apa tu duyung Duyung. Adakah duyung itu Razan dengan kaki ikan? Kaki berbentuk ikan? Kaki kan. Aku tengok macam Ya, macam itu. Jangan. Dia kalau jadi Kalau mermaid, siapa dapat aku bagus tau. Banyak isi. Banyak isi. isi berlemak. ada. Aku tak tahu bila aku tangkap tu kan. Kau aku lepaskan dia. Confirm kau takut saya tengok muka dia. Azan. Kau tarik, kau tengok. Yang one and only Razan Rahmat. Selamat. Ini bukan ikan duyung, ini ikan paus. Ini aku naik ni duyung ke dugong? Dah. Orang tu dukung. Kita tak mau kacau dia sangat lah. Okay. Kesian saya dia. Habis Dia, tak boleh fokus ya. dia meminta actually. Dia minta. Okay guys, kita berbual pasal duyung lah. Ni duyung tu Asparilla, bukan Same Macam konsep gitu, lah. macam gitu. Melayunya konsep gitu. So even kat western kan, barat pun ada konsep mermaid juga. Duyung juga. Ding ding. Tapi yang aku confuse tu mermaid lah. Tu Little Mermaid kan. Kau buat kacau lah. tak dia kacau. Ni Big Mermaid. Tak, ni sebenarnya terpesona kan. Tak. Terpesona kan kalau kena memanjang. Ini kalau Little Mermaid kan. Kalau cerita Little Mermaid, dia karakter yang duyung. Kurang ajar lah. Itu apa? Yang sotong tu kan. Sabar. Kurang ajar tu. Aku pun tengok juga tau. Yang jahat tu lah. Memang lah. Tu rambut pendek. Ha? Tu rambut pendek. Yelah ni dah lama tak gunting. Kedai tutup. Guys, kita nak berbual pasal mermaid, bukan berbual pasal Razan lah. Walaupun Razan dia sekarang dia boleh jadi mermaid lah, aku tahu lah. Aku tak tahu apa nak jadi. Okay, dalam Melayu ni konteks mermaid ni lawa tau. Aku tahu Razan tak lawa, tapi dia tak boleh jadi konsep-konsep mermaid. Yalah. Konsep mermaid ni lawa, dia orang selalu jumpa kat laut. Tapi ada juga yang diorang cakap diorang pernah encounter lah. Ini dia explain in podcast lah yang dia pernah encounter lah. Dia nampak ni mermaid bila dia berlayar. Dia chief engineer for this kapal lah. Okay. So at one point bila kapal tu tengah dock somewhere in France or somewhere there lah, dia nampak ni mermaid tengah duduk kat tepi. Like there's a batu-batu kat laut tengah-tengah, dia ada mermaid tengah duduk kat sana. Ada juga, there's a lot of concept of mermaid yang orang cakap diorang pernah nampak. Tapi ada kemungkinan tak yang dia nampak tu is anjing laut ke
Dugong tak boleh naik atas Anjing laut lah. Boleh, dugong Okay, boleh. is something. Dugong tau. Dugong boleh. Dugong naik atas. Kau tengok Animal Planet mana Dia ni? tunjukkan kepala je. Dia hai. Tak, naik atas batu. Naik atas batu. Kau tak Dia, dengar dia betul. naik lah, dia naik dia hai sekejap lah. Kau pay attention boleh tak? Dugong. Aduh ya. Aduh, Aku tak boleh dia naik sikit, dia high. Aku macam nak campak ni bantal lah. Dia nak emphasize high. Dia masih in character tau. Dia betul tak lepas lah. Tu Dia lah. kalau acting bagus lah. Boleh. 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 So Mermaid, kalau kau pendapat kau macam diorang nampak mungkin tak clear lah. Diorang nampak mungkin anjing laut. Ada kemungkinan tak? Sebab malam apa? Yang Betul juga kan. Tapi mungkin juga diorang nampak maybe jin, jelmaan jin sebab tengah laut. okay, tengah laut. Mungkin juga. Ataupun memang mungkin ada duyung lah. Sebab laut ni besar apa. Ya. Saintis tak dapat explore fully apa. Betul. Ada banyak lagi spesies yang tak jumpa. Sekali betul-betul dia akan jumpa duyung yang macam Razan. Saintis tak jadi nak research. Dia boleh. Tapi- Dah lah, sudah lah. Asyik pasal dia lagi. Dia main topik lah. Susah. Kau nak lari pasal duyung pun tak boleh. Tetap pergi kat dia. Dia lari dia yang paling closest thing to duyung. Rambut je. Kalau badan pun tak closest. Badan memang tak. Rambut je. Ini dugong je. Badan dugong. Rabak sial kau. Janganlah kutuk dia sangat. Tak Nanti dia lah. nangis lah. Dia nangis pun. Ya, nanti aku nangis nanti korang nak air mata aku. Pasal orang cakap apa ada dapat air mata duyung kan? Air mata duyung dia orang kata bagus lah. Asal? Sebab Tak tahu lah, orang kata ada khasiat-khasiat dia. Kira macam penghasil lah, apalah. Apa orang cakap lah. Tapi kalau aku rasa kalau orang nampak aku dengan air mata, orang buat bodoh punya. Aku rasa air mata kau dia memudaratkan orang. ini terus dapat COVID. Tak COVID ini. Tak Ebola. Antivirus. Ada pusing gitu je. Aduh. Guys, kita tengah berbual pasal duyung Okay. ni. Yelah, Apa duyung pendapat lah. kau ni pasal duyung ni? Betul ke? Bidik ke? Afiq ke aku? Aku lah. Dia tengah tengok siapa? Okay, alright. Tanya lagi sikit, double confirm. Pada aku lah. Pada aku duyung ni ada exist. Pasal kalau ikut sejarah ataupun mitologi orang-orang lama, duyung ni exist. Cuma yang kebanyakan kita dengar kan, duyung ni dia perempuan saja. Kebanyakan kita dengar. Tapi pada aku rasa pendapat aku is that dia ada both punya jantina. Memang ada merman ber. Merman tapi kita yang biasa kita dengar mermaid apa. Kita jarang dengar merman. Perempuan lelaki ni kita jarang dengar. Kita banyakkan dengar is mermaid, ikan duyung. Diorang kasih tu gambaran yang dia lawa, Betul lah. cantik, slim ni semua lah kan. Yalah, sebab lelaki memang korang dapat perhatian. Betul. Lelaki dia. Kau try imagine aku kan. Kau tengok aku lama-lama, kau try imagine aku. Aku baru nak cakap. Aku baru nak cakap kenapa tak dengar sangat merman. Pasal tengok dia. Yalah. Tapi betul lah apa yang kau cakap dalam sejarah Melayu. Banyak juga pasal ni duyung. Bukan saja sejarah Melayu lah. Even yang baratnya historical memang ada sighting of mermaid lah. Sebab tu dia buat cerita di tempat. Yelah. Jadi mesti ada something that look kan close enough lah. Kalau walaupun mermaid dia takkan serupa apa yang diorang tunjukkan, at least something yang dekat lah. Kau faham apa maksud aku? Faham. Aku nak double confirm lah. Tapi yang kat depan aku ni jauh. Itu yang aku tak boleh dapat saja. Tapi but dia punya sighting is susah apa? And how people can, benda ni akan timbul dia siang hari ke apa ke? Dia dah ada specific time lah. The 12 to 1 the lunch. Lepas tu 3 to Tu dia sighting lah. Dia sighting. Tak, tapi kebanyakan cerita lah kalau kita tengok daripada sejarah Mat Saleh ke ataupun Asia ke kan. Aku tak boleh fokus. Dia punya sighting kebanyakan tu semua is more on
bila part diorang dalam kesusahan ataupun terperangkap ataupun macam lost. Nanti diorang ada tiba-tiba nampak sosok this called mermaid lah. And some mermaid do macam kepercayaan orang pula ada yang baik, ada yang jahat. Selalu kebanyakan lah, kalau tak kira barat ke Asia Pacific ke ni semua kan. Diorang ada tu konsep yang mermaid ni lawa. Tapi macam Cina dia pun ada mermaid ni lawa dengan lagi satu muka lawa tapi buruk. Kira maksudnya perangai dia lah. Dia kira macam setan lah, dia devil lah. Okay. Naughty mermaid lah. Naughty. Dia suka sesatkan orang. Itu kalau kau nak cakap in western context kan, diorang panggil siren Yes. Siren. Siren. Jadi apa yang korang nampak kat logo kat Starbucks tu is actually sirennya logo. Oh, yang kat Starbucks tu Starbucks. Kalau korang nak tahu lah. Wow. Aku pun tak tahu. Korang selalu nampak ada minuman actually that logo is actually based on siren. Jadi baru aku faham yang siren tu actually yang jahat ni lah kan. Jahatnya mermaid lah. Dia dengan dia rupa pun buruk lah. Tapi yang there's this Malaynya cerita where mermaid ni actually tak lawa. Kau pernah dengar? Ada. Yang mermaid ni actually buruk. Ni Melayunya konteks tau. Orang kata Melayu, dia dah buruk tak apa, dia kecil actually. Dia bukan human size, dia kecil. Ada juga tu konsep. Ni yang gigitan tajam. Gigi tajam betul. Kau suka baby mermaid tak? Tak adalah. Pasal macam kau cakap lah, ada yang kecil punya juga kan. Ada kecil, ada kurus, ada gemuk. Betul lah. Dia ikut area sana makanan dia apa lah, makan apa. Dia kalau dia ikut fast foodnya diet, ada ni. Okay. Stop it lah. Korang pun nak kena tahu tau, kat Melaka tu there's a village atau kampung tu bernama Kampung Duyung. Betul. So where does this idea come from? It cannot be just out of nowhere orang nak namakan tu Kampung Duyung. Itulah, this concept of mermaid ni atau duyung ni mesti ada kesahihannya somewhere. Dia mesti ada some encounter yang betul. Mungkin tak serupa apa yang kita tengok gambaran, ataupun mungkin dia tak sama macam Little Mermaid ke apa. not as cute as that lah. Maybe it's not as cute as that lah. Ataupun maybe diorang nampak is just jemaah anjing ke. There's a lot of theory of it lah. Sebab kita, selagi aku tak nampak dengan mata aku pun tak berani nak cakap apa lah. Yalah. And based on whatever cerita yang ada, aku percaya yang duyung ni exist lah. Walaupun aku tak pernah nampak, tapi based on macam sea creature ni, laut ni besar, Luas. luas. So kau tak tahu apa binatang ada kat dalam. Yes. So macam mana kau nak confirm benda ni ada ke tak ada? And kalau korang ingat tengok daripada pernah dalam kitab-kitab ulama lama kan, juga pernah dipersoalkan whether is it okay tak untuk manusia ni kahwin dengan duyung. Tu ada tau. Ada dalam Interesting. catatan. That means ni benda betul exist lah. And so it's not in kita punya Asia ataupun Europe juga, atau even dalam kat Arab ni peninsula ada pasal this duyung. Pernah dicatatkan, is it sah tak ataupun diperbolehkan tak untuk orang manusia ni kahwin dengan mermaid. Okay guys, based on apa producer kita cakap, apa pendapat korang sekarang? Aku tengah imagine Melayan. Melayan? Tapi apa producer dia cakap, maybe pasal betul. Pasal apa? Macam cerita dia tadi cakap, kenapa ada kampung duyung tu kan. Duyung. Sorry, rambut tebal, gigi bogey. Jadi tersilap sikit. Tak perlu explain sampai tak gitu perlu, lah. tak payah explain. Tak, apa yang aku tahu lah pasal tu kampung duyung tu, Duyung. pasal pronunciation, excuse me, okay. Dia dah dekat dalam sejarah lama. Pasal situ dekat dengan antara Pulau Besar dengan Pulau Melaka. Betul. And kenapa diorang panggil tu Kampung Duyung is sebab pasal kerana banyak sightings of duyung. And dia help, actually dia
banyak tolong manusia. In Macam-macam navigate orang dulu-dulu lah is they help them to navigate the Kapal. coastal, macam mana jadi tak sesat. Ni apa yang aku tahulah. Tapi aku tahu yang the interaksi diorang tu, orang kalau ikut purba punya sejarah, okay. is dah macam normal, tak ada masalah. Macam diorang duyung dengan manusia ni, cuma ada perantaraan dia. Yang nikah ni semua je lah. Itu yang setahu aku lah. So macam they co-live with each other lah. Yes, co-live. Macam dululah orang kita tu boleh communicate dengan orang bunian, boleh pinjam pinggan mangkuk semua dengan orang bunian. So it's almost the same like apa dengan duyung lah dulu. Oh, dia macam darat dengan kat laut lah. Yes, aku believe they are not, I cannot, bagi aku pendapat aku they are not more to jin lah. Actually to bagi aku they are more to creatures lah. So dalam even in the context of Malay annals kan, yang pasal duyung tu is widely stated lah. And aku ni pendapat juga, because aku pernah nampak sekali dalam semua hidup aku pernah nampak ikan duyung sekali. And it was at the bedrock of time tu kita tengah ikut kapal Star Cruise, and kita tengah waktu nak pelabuhan ke daerah Langkawi Airport. Then kebetulan aku was at the dock, kat atas kapal lah, sorry. And aku perasan ada satu figura, and this is siang hari bukan malam hari. And she was this is a she lah, nampak is a she lah. So dia tengah lepak kat atas bedrock lah. And the moment aku macam terperasan dia kan, dia lompat terus terjun ke laut. So kalau to see in physical kan is another story lah. Bukan kapten kapal aja ada ni cerita, aku pun ada cerita lah. Langkawi tu banyak cerita actually. Betul. Tapi so for aku punya pendapat, benda ni wujud, but semua macam Razan cakap lah, is very wide. Laut ni is very big, very vast. Jadi kita tak tahu whatever creature yang ada kat dalam laut tu, kita tak tahu. Lagi dengan zaman moden, manusia ni lebih kejam kan, lebih zaman sekarang kan. Jadi makhluk-makhluk ni tend not to be visible to us Side lah. away lah. Side away. Tapi kalau kau lihat kan, I think was around last year there was this viral video about this Mak Saleh. Dia bukan Mak Saleh, ada Mas, kita letak je lah. This young man kan, orang Amerika tak salah aku, dia bought this fishing ship. And every night at the same place kan, dia akan dengar suara siren bernyanyi-nyanyi. And this thing still, aku rasa the video is still there. And dia bukan satu video, dia bervideo-video. Every night. So pendapat orang-orang ni apa tahu, siren ni dia akan buat kau memukau kau untuk tengok dorang. And bila terpukau kan, dia akan buat kau macam terjun ke laut. So jadi bila kau terjun ke laut kan, kau jadi makanan dorang. So there's this different version of mermaid yang kita tak tahulah kan. Macam korang cakap, ada yang baik, ada yang tak baik lah, baby lah, like that lah. Bukan kita yang makan dorang yang makan kita. Jos. Betul lah. Interesting lah. Tapi tu ada, do you have macam gambarkan how it looks like? Tak, semua yang ada satu documentary is that another documentary, aku tak ingat which documentary, and then dia dive, dia pakai boards kan, and dia masuk dalam masuk ke dasar laut kan, ROV lah. and they saw this creature pass by and they tap to board. Tapi dia macam sekilas, tapi nampak bentuk tu macam bentuk duyung. Tadi apa yang producer cakap ni, yes, aku tengok pasal dia is macam orang control punya mesin tu turun dekat very deep. Tak salah aku dekat dengan, kalau orang kata yang jadi Deepest Ocean is Marina Terrace kan. Marina Terrace. Marina Terrace. Salah. Dia Marine Parade pun. Dekat East Coast bang. Marina
Yelah yang Marina tu lah. Trench. Okay. Dia masuk ni bila part tu, and dia nampak a few, bukan satu. Kalau tak salah aku video dia. Dia nampak this thing is just macam swimming, dia tap tu dia jalan. Tapi macam aku cakap dia punya badan tu separuh. Separuh macam fit lah. Lepas tu dia punya muka pula macam tak hodoh. Lepas tu bila part kita dengar cerita mermaid kebanyakan cantik ni semua kan. Macam Kas juga cakap ada yang hodoh, ada yang ni. Okay, so based on kau punya konsep tu kan, aku punya gambaran is bila mungkin mermaid ni kan, dia macam instead of hidung dia ada macam gills. Kau faham? So the picture is not really humanized lah. Dia rupa macam manusia tapi dia ada gills semua. So dia nampak pelik sikit lah. So maybe that is the how it actually looks like lah. Maybe lah. Aku tak pernah nampak lah. Boleh tanya producer lah macam mana dia rupa. Dia grey. Dia macam shark sikit lah. Kau banyak tengok Sharkman. Sharkman lah. Yang apa? Yang kartun tu. Semua bagi aku yang aku nampak tu, aku tak sebab this quite a distant kan. Jadi semua aku perasan is that dia macam muka dia tu macam lebih penyek lah. Dia macam more squarish kind of features lah. Terskidit. Macam cerita Harry Potter yang Harry Potter? Voldemort? Something like that. Semua macam kita ni features. Kalau kau tengok daripada tepi kan, kita ada concave kan, dia tak ada lebih penyek. More flat lah. Tu yang aku nampak lah, pengalaman sendiri lah. Kalangkawi lah. interesting lah. Ni viewers ni siapa ada pengalaman duyung, bilang kita lah. So kita share dengan lebih kita lah. Komen lah. komen lah. Arwah mak aku pernah ceritakan kan, sebab arwah bapa aku tu asal-usul daripada Pulau Tekong kan. When Pulau Tekong is accessible lah. And dia dengan arwah bapa aku sendiri pernah nampak ikan duyung juga dengan nak mati lah. Ya, so but tu apa yang diorang nampak tu ikan duyung tu is a male ikan duyung. Was a male ikan duyung, but and it was in Singapore water lah. So kira Pulau Tekong kan during their time lah. Wah, sekarang rasa mermaid ni pun dah shy away lah. Orang asyik nak nampak dia, nak keluar handphone record. Orang pun kamera shy. Tak ada PDPA saya orang nak sign. Tak ada, aku rasa dia shy pasal aku tahu sekarang banyak orang is nak monetize. Jadi bila dapat diorang nampak ni semua kan, diorang try to be viral. Bikin diorang memalu lah. Rasa ni mungkin Tapi aku cuma tertanya je lah. Ni memang soalan tak masuk akal lah kan. Diorang ni ada baju ke tak ada baju? Tak ada lah. Tak ada. Ni tanya macam kelakar kan. Pasal kadang aku nampak diorang shopping kat Uniqlo. Tu ada baju lah. Tak ada lah kalau kita fikir balik semua kan. Pasal kalau kita tengok, Sabar, aku nak tanya kau. Kalau diorang ada baju, mana diorang dapat tu baju? tak ada, maksud aku macam diorang punya benda lah. Benda diorang macam mana tu. Benda apa? Diorang bersisik. Tak Macam boleh. ikan. Pasal ni PG-13. Macam diorang punya private part tu semua macam mana. Mana kau grading tu semua? Tak, pasal kita tahu. Okay. Dia pakai shell Kebanyakan lah. Dia pakai- alam kan. dia pakai shell. Kebanyakan alam semua di male and female. Atau lelaki dengan perempuan kan. Sama juga macam mermaid juga kan. Tapi macam mana tu dia punya tubuh badan diorang ni semua kan. Aku rasa macam mana lah, macam mana maksud dia. Kau pergi Selam lah, kau tanya. Tak, sebab macam yang My Little Mermaid dia pakai coconut kan. Ya ke? Pasal boleh pakai seashell lah. Salah. Coconut cerita lain. Coconut kelapa. Tu Cocomelon lah. Jason punya. Okay, aku nak perbetulkan kau tadi. Dia bukan Marina Dia Mariana Oh, Mariana Trench. Sambung ke? Tak ingat. Tak ingat Tak apa, dia salah dah dua salah sah. Marina Terence. Oh, Terrace. Mariana Trench. Trench. Okey.
That's the deepest part of the water lah. So far yang aku nampak tak ada pakai baju lah. Kalau dia pakai baju lah pelik lah. Itulah, kalau dia dapat baju aku nak tanya juga dia shopping kat mana kan. Bila dia nak kering nak basuh tu baju lah. Dia jemur tak kering-kering ke. Kau imagine ampayan dia kat bawah tu. Dia sidai kan bila nak kering. Pasal kita buka topik ni is pasal aku khawatir pasal budak-budak remaja sekarang ni semua kan. Literally pasal kita berbual pasal mitologi creature ni semua kan. Is diorang tak dapat that idea ataupun diorang tak ada tu gambaran langsung. Macam pada diorang is just mitos. And kebanyakan mitos tu diorang totally tak percaya. Sebab aku rasa yang younger generation kan, diorang kena put this concept lah. Sebab kalau dia mitos kan, dia actually ada truth behind it tau. Takkan out of nowhere orang plug the thing and then make a creature. Yes, and lagi berapa variety of places dari region yang ada pasal this concept. So it cannot be dia tiba-tiba dia ni imagine dia ni tu ada cakap pasal duyung. It's based on someone imagination. Tapi lagi majority ada the same concept. Ramai-ramai So datang dari mana? Actually ada some truth behind it lah. Tu lah, I think younger generation need to open lah, jangan nak minggir dia. Betul. Jangan asyik nak tengok Little Mermaid dia lah. Tak, pasal diorang jarang ada tu macam drive kan, macam orang berbual pasal ni lah, diorang nak find out more. Be it lah macam kelakar lah, macam mermaid ni semua kan. Persoalan-persoalan aku yang tak masuk akal ada kali. Tapi to find it much more ataupun deeper kan lagi syok. Macam kau find out about mythology creatures, macam ni benda ada kena-mena sejarah ke apa. Jadi kau tahu kenapa ada tu kampung. Pasal aku at this old age pun aku find it very interesting untuk find out dia punya truth. Pasal pulau besar is banyak benda yang susah nak explain lah untuk viewers kan, to understand, melainkan orang ada kat sana. Pasal you can see benda-benda yang tak masuk akal ataupun kau nak kena faham, lepas tu kau nak selidik and kau baru understand. Aku rasa the generation yang kau berbual pasal kan, is just the people yang dia nak kena pakai logik. Dia nak kena pakai logik. So selagi benda dia tak boleh pakai logik, dia tak nak ambil tahu. Dia takut nanti dia kena categorize as kau ni pelik. Dia nak kena logik lah. Sebab dia worry about people around them. Dia orang rasa tak fit in lah maybe. Sebab macam kau imagine lah, a group of boys habis like umur teenagers. Takkan nak berbual pasal duyung semua. Dia macam don't fit in their category. Diorang at that point of time kau tengah berbual pasal apa masa kau muda. Tak, betul cakap kau. Diorang Silap-silap kena pulau. Tu lah, orang mesti dia ni biol lah mermaid. Itu macam aku siul lama-lama dulu. Selalu tak, tapi pada aku is okay to be different. Pasal macam kau cakap tadi lah, macam orang duduk berbual lain, ada kau masuk berbual cerita lain yang macam diorang tak terfikir kan. Padahal okay, pasal aku very curious lah. Aku nak tahu. Pasal bila kalau kau fikir logically je kan, kau tak akan sampai mermaid ni lah. Terus terang cakap, kalau fikir logically, kau tahu ni benda gini macam kelakar, habis tak banyak orang nampak. Tapi pada aku, lagi tak banyak orang nampak tu lagi misteri. And kau have to find out kenapa. Also aku rasa especially in this era kan, is maybe orang-orang tua pun tak banyak tahu, tak ambil tahu. Jadi that's why the next generation pun tak ambil tahu. And because this generation ataupun our generation yang banyak berbual pasal what weight and they chase worldly after kan. Jadi diorang tak see that how vast that Allah ciptakan dunia ni. They don't see this aspect of you lah. Kan diorang tak tengok benda ni beneficial lah. Yes. Sebab they don't earn money from this pun. Maybe that's their point of view lah. Kalau pasal nak make money tu semua, diorang memang search lah. Tapi kalau macam make money, duyung pun make money ber. Kau tengok cerita duyung tak? Sepalela, kata biasa sepalela. Tapi macam pada aku,
Serius lah, kalau kau dah tahu gini macam, kau dah tahu sikit je, kau must have the intention ataupun you want to find out more. Whether ni pakcik ataupun abang-abang yang berbual ni betul ke tak betul. And then kau tak senang kena bodoh-bodoh tau. Macam kebanyakan sekarang is misconcept is whether ni mermaid ni semua ada kan. Tak adalah, ni semua orang buat cerita lah. Kebanyakan orang cakap lah kan. Tapi kau nak letakkan dalam konsep whatever thing yang started dulu mesti ada background dia. And kenapa ada is because of a reason. And bila part reason tu, bila part kita cari, is actually come back to macam tadi producer cakap lah, pasal how Abah create all these things, ciptaan dia yang banyak orang tak faham, tak meneliti ni semua. Tu pada aku. Tangan kau boleh stop. Pasal macam syok gitu tau. Aku cuma tak ada. Kalau kau nampak duyung macam aku kan, korang rasa korang stop ke, korang belah ke, korang campak batu ke? Aku campak batu. Korang ajar je. Aku nak check betul ke tak betul. Tak ada, aku Dan tak, kalau aku campak kau awet betul lah ni. aku takkan menyusahkan diri aku untuk ambil batu nak campak. Aku belah je. Kau tak nak ambil gambar pun. Ha? Kau tak nak ambil gambar pun. Tak nak. Kau stop it sah, main rambut susah, distracting gila sah aku nak berbual. Aku tak boleh tengok dia. Ni adalah satu mitos. Ini Mentos. Tak ada cakap mitos lagi. Okay guys, so pasal duyung ni, majority kan tak percaya langsung lah. Majority just put it as mitos. Tapi there is some truth behind this myth lah. So korang buatlah research ke, tengok-tengok betul ke tak betul. Sebab ada banyak juga evidence yang menunjukkan duyung ni exist tau. Seperti ada satu museum kat Melaka tak salah aku. Dia ada this showcase of duyung. Tak salah aku lah. Korang boleh search it up lah. Kat ada Bandar Hilir. Aku tak ingat kat mana. Actually this is very interesting sebab okay, sebab since Akas brought this up, aku baru teringat dekat dengan Mount Fuji there's a Shinto shrine which is dedicated to this mermaid yang fossil lah yang diorang dapat, and diorang macam it's already been fossilized lah, and diorang letak kat this shrine. Jadi it's still there up until today. Jadi kalau siapa-siapa want to see how does the mermaid fossil looks like and the kering you can actually look up to this kalau korang happen to be in Japan or somewhere near Mount Fuji lah. Yeah, so macam kita cakap, it's not only kat negeri kita orang Melayu ataupun Europe, tapi kat Arab, kat Jepun pun ada this sighting, and this one is still fossilized yang masih disimpan. Maybe yang Melakanya aku belum come across lah, yang apa yang Kas mention lah. Ni kali pergi Melaka aku nak pergi. Ada aku tak ingat apa dia punya museum lah. Tapi aku remember, but I went there like maybe 10-15 years back lah. Wow. Dia is a museum lah. Dia museum dia pasal Melayu itself, the history of Malay lah. Then ada all the mysticalnya benda-benda lah. Okay, aku rasa ni dekat Bandar Hilir. Aku tak ingat mana lah. Yang tempat apa, kereta api dulu tempat naik lembu, naik apa, kerbau. Naik ke bawah. Okay lah. Jangan naik dugong je. Aku pun rasa dekat Melaka ni pasal apa? Pasal dia ada kampung duyun lah. Duyung. Duyung. Aku ni duyung asyik tersalah ni sebut je. Kau step cute tau kata. Tak ada, ni bukan step cute. Dia betul. Ada salah cakap. Bibi tu pergi hantar workshop lah. Tak, dia dah macam sutun. Tapi betul. Pasal apa kampung duyung ni? Duyung. Okay? Duyung. Pasal dekat dengan Pulau Besar. Then ini kampung is actually banyak misteri semua. Jadi korang untuk viewers lah kan, budak-budak muda ke apa kan, it's best to find out more lah about this. And yeah, if you are talking about Kampung Duyung kan, it's actually tempat kampungnya kelahiran if hang tua dengan cepat lah. Yeah, that's why dia ada kait mengait. And why the name of Kampung Duyung tu ada sejarah dia tersendiri.
yang kena mengena dengan hang tuah dengan cepat. Guys, it's something you should search about. Tu nanti aku akan search about this also. Ni dari banyak benda baru ni aku dengar. Aduh, banyak benda baru Nak kena buat research. Every day we are learning something new. Actually kita buat podcast ni, kita banyak belajar juga tau. Betul. Benda yang kita selalu tak ambil kisah. Kita terpaksa ambil kisah. Bukan. Sebab Kan, ini yelah, knowledge. Betul lah. The widen kau punya Widen knowledge. kita punya knowledge. Jadi korang bila dengar kita punya topik pasal benda pelik-pelik ni, korang buatlah research sendiri. Jadi korang tahu. And take it as a open mind lah. Yes. Apa yang kita cakap ni kan, dia bukan kita confirm, based on our podcast tu lah. Kita tak mensahihkan apa-apa. Betul. Kita nak korang broaden. Yang mana macam producer yang pernah nampak, itu ada satu experience. pengalaman yang bagus lah untuk diceritakan di podcast ni. So siapa yang ada pengalaman yang sama, sila komen, Sila kongsi. sila kongsi. Ataupun apa-apa soalan yang korang ada, korang pun share lah. Just comment. Jadi kita pun every time korang tanya soalan kan, kita pun broaden our perspective lah, Yes. which is good for us lah. So bila korang dengar tu, dengar dengan hati yang terbuka. Yang best kan, bila after korang dengar this podcast, korang try research balik. Lepas tu korang komen kat kita pula apa dia punya type ni semua. Lagi kita Dia type apa? type of moment macam mana apa Type yang M type pada M. diorang Cerita. bila part diorang rasa moment ni macam mana semua, diorang share dengan kita pula kita share dengan diorang pun share kita. Jadi kira dua-dua sama dapat pengalaman. Yeah. So bila korang komen tu, korang jangan lupalah untuk follow, subscribe, share. Tapi kalau korang jumpa mermaid ni dekat tengah jalan, kat tepi jalan, korang jangan tangkap dia. Jangan. Ni special edition ni. Ha. Okay guys, Assalamualaikum.